Assalamualaikum, selamat petang-petang. Okay, kita mai pot randuk ni. Kita pakai udang Apollo, udang tahyul. Pot samai gila, memang heavy ni. Bismillahirrahmanirrahim. First cast of the day. Bismillahirrahmanirrahim. Yes. Allah. Allah lucu. Ayam tu ya. Aduh ma'ai. GoPro stop recording. Ya. Aduh. Allah. Curut, curut. Ya, curut. Bye. GoPro stop recording. Curut. Hai. Doi, aku duduk atas lu.
Lepas tu jik aku sangkut kan tak? Tarik-tarik putih. Geram aku. Pun. Habis dah? Ha? Dah. Curut. GoPro stop recording. Assalamualaikum dan selamat petang. Pada petang ini, kita akan menerima tanda baru akan melakukan semburan tabus untuk kawalan dengue.